41 kes baharu COVID-19 dikesan di Politeknik Nilai menjadikan keseluruhan 52 kes setakat ini. Pengerusi Jawatankuasa Bertindak Kesihatan Negeri Sembilan, S. Birapan berkata, kes baharu dikesan selepas ujian saringan ke atas 440 pelajar. Jelas beliau, seramai 10 pelajar yang positif dihantar menjalani kuarantin di Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 PKRC Tampin, seorang menerima pemantauan di hospital dan selebihnya dikuarantin di blok asrama. Manakala seramai 38 kontak rapat telah diasingkan di blok asrama yang berbeza. Sebelum ini, 11 pelajar dikesan positif COVID-19 pada 8 Disember selepas melalui ujian saringan bersasar pada 3 hingga 6 Disember. Yeah.